Tutorial SMS. Tekan butang SMS di bahagian kiri anda. Anda akan dibawa ke paparan SMS blog ini. Di sini, anda boleh melihat segala detail SMS yang telah anda hantar kepada customer. Tekan butang top up kotak SMS untuk anda membuat penambahan kotak SMS anda sekiranya baki yang ada tidak mencukupi. Masukkan jumlah top up dan jenis pembayaran. Akhir sekali, tekan butang submit.